Gue lah. Dah lah. Ibu nak buat video. Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hi. So, kepada yang baru jumpa channel ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni kita nak buat video DIY. Okay, korang mesti pelik kan kenapa kita macam kena lawa video DIY je pun. Jadi kita nak keluar. So, sementara kita dah siap-siap ni, sebelum kita keluar, bolehlah kita buat video intro untuk DIY kali ni berdasarkan barang-barang kedai RM2. Ya. Yeah. Kita dah banyak kali dah buat Eco Shop Hack sebelum ni. Kalau korang belum tengok, kita akan letak link semua Eco Shop Hack yang kita pernah buat dekat description box. So, yeah, boleh pergi check, okay? Lepas tengok video ni. Ya, yeah, hari ni kita akan buat 3 DIY lagi berdasarkan barang-barang daripada Eco Shop. Ada juga daripada kedai ni. So, yang penting dia harga RM2 lah. But without further ado, let's start with the DIY. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel, okay? Okay, untuk DIY pertama ni, apa yang korang perlukan ialah dua topi ni. Kita beli ni yang dekat ni. So, lepas tu korang perlukan gunting, tali jut dengan hot glue gun. Kat sini optional kalau korang nak guna pom-pom pun boleh. And then, pom-pom tu tak ada jual dekat Eco Shop ke apa. Tapi, korang boleh beli dekat Shopee. Kita akan letak link dekat bawah ni. Korang boleh pergi cari, okay? So, first sekali korang kena buka tali topi ni and then korang gunting dekat bahagian tengah tu macam yang kita buat ni. Make sure korang potong dia punya tangsi, jangan potong dia punya topi tu sebab nanti jahitan dia akan terbuka, okay? Bila korang dah potong korang punya tangsi tu, dia akan senang macam ni lah nak buka. And then, bila dah sampai dekat bahagian hujung tu, korang gunting dia sebab kalau korang main tarik-tarik macam tu je, nanti topi ni lerai. So korang kena pandai adjust lah dia punya size. Okay, bila dah siap untuk satu topi tu, korang repeat lah. Dia akan jadi bentuk macam ni. Repeat untuk topi kedua. So bila dah jadi macam ni, okay, make sure satu bahagian topi tu korang potong dekat bahagian atas. Guna teknik yang sama, potong dekat dia punya tangsi. Okay, make sure korang ukur dulu bulatan saiz besar mana yang korang nak supaya muat bila korang nak letak barang dalam tu nanti. So macam kat sini kita buat bulatan saiz ni, tapi selepas ni kita akan besarkan lagi sebab tak muat nak letak pasu. Okay, untuk samakan bahagian ni, korang just trim je sikit-sikit, jangan gunting banyak nanti dia putus. So next, korang kena hot glue gunkan dia macam ni yang kita buat ni. Okay, masa korang tampal ni, make sure korang tekan-tekan sikit supaya dia melekat kuat. And hati-hati sebab gam panas ni panas. So gamkan sekeliling supaya dia melekat antara satu sama lain. Okay, untuk lebih senang, korang masukkan dekat bahagian dalam macam ni yang kita buat ni. And then korang startlah gunting. Lepas tu korang boleh trimkan dekat mana-mana yang ada lebihan tangsi ke gam ke. Okay, lepas tu korang pop up kan dia. Dia akan jadi bentuk macam ni. Okay, korang boleh stop dekat sini, tapi kita nak letak pom-pom hitam ni sebab nak tutup dekat bahagian hot glue gun tu kan, yang bekas dia tampal tali tu sebab dah tak boleh buat buangkan sebab dia hot glue gun ni dia melekat kuat kan. So kita letak juga dekat bahagian atas pom-pom ni. Terpulang dekat korang nak letak dekat bahagian mana sebenarnya and nak letak warna apa pom-pom ni. If korang rajin, korang boleh buat tassel ke apa kan, letak sangkut dekat bahagian sini. Okay, last step, korang kena ada tali jut ni. And then dekat sini, first sekali kita kena jalin dia sebab tali jut ni agak nipis. Kalau korang ada tali jut yang lagi besar, yang lagi tebal dia punya tali, korang tak perlu buat step ni. Korang boleh skip aja. Okay, bila korang dah siap jalin tali korang tu, korang agak-agak je macam mana yang korang nak. And then korang ambil tip ni.
tape ni korang tapekan dekat bahagian hujung tali tu supaya dia senang nak masuk dekat dalam bakul nanti, and then korang bolehlah trim dekat bahagian yang lebih tali tu. Untuk masukkan tali jut tu ke dalam bakul ni, korang kena buat lubang. Kita guna gunting je kat sini, senang. And then korang masukkan dekat bahagian tali yang korang letak tip tadi tu supaya dia senang masuk. Ni lah tujuan dia. And korang masuk dari dalam. Lepas tu korang masukkan dekat bahagian hujung lagi guna tebuk, pakai gunting juga. So lepas tu korang ikatkan dekat bahagian dalam and gunting lebihan. So dah siap. Untuk DIY seterusnya ni, kita beli lampu ni. Lampu ni guna bateri, and then dia tekan-tekan macam tu. Lepas tu ada tali makrame ni, korang boleh guna juga tali jut, and hot glue gun. Okay, lepas tu korang hot glue gun kan tali ni untuk balut bahagian lampu yang warna putih tu. So korang kat sini kita buat daripada luar kan, kita recommend korang buat daripada dalam supaya korang boleh berhati-hati dengan gam ni supaya dia tak masuk di celah lampu tu tau. Nanti dia melekat, korang dah tak boleh tekan dah dia punya lampu tu. So kita recommend korang buat daripada dalam. Okay, ni kita buat daripada luar. Macam daripada dalam tu korang kena hati-hati sikit kalau korang buat daripada luar supaya gam dia tak masuk dekat celah lampu. Okey, lepas korang dah siap letak tali sekeliling lampu tu, korang bolehlah ambil yang macam kita buat ni. Kita buat dekat sini dekat dalam 8 pieces tali panjang ni. 8 pieces. Okey, make sure sama panjang. Okey, lepas tu kita hot glue gun kan dia dekat bahagian belakang ni. Make sure korang jangan tutup dia punya tempat bateri tu, nanti korang tak boleh buka. Korang gamkan je macam yang kita buat ni, repeat 8 bahagian. And then kita ambil dekat tali yang panjang macam ni, and kita hot glue gunkan dia dekat celah-celah tali tadi. Okay, bila dah siap korang terbalikkan dia, and then korang perlukan super glue. Super glue ni tujuan dia nak keraskan tali ni je supaya dia tak jatuh-jatuh waktu kita sangkut dia nanti. Kalau korang ada hair spray ke apa boleh guna juga, tapi super glue ni boleh dapat dekat eco shop, murah je kan. So korang guna macam ni yang kita buat ni dekat bahagian belakang depan. Okey, seterusnya kita perlukan fabric apron ni. Kita gunting and ukur saiz bantal yang kita nak. Okey, kat sini kita guna semaksimum apron ni, and then kita hasilkan bantal yang agak besar jugalah. So bantal yang kita nak buat ni bantal dekoratif je, bukan bantal untuk tidur. So saiz dia tak adalah terlalu besar. Kalau korang nak yang besar, korang mungkin perlukan 2 apron. Lepas korang dah ukur mana yang korang nak buat bantal tu, korang bolehlah tanda guna jarum dekat sini. Lepas tu korang boleh jahit. Mesin jahit yang kita guna ni jenis overlock. So kalau korang ada mesin jahit yang biasa punya, lagilah better. So dekat sini kita ada Daisy punya lace ni. Kita beli dekat Shopee. Kalau korang nak, kita boleh letak dekat link dekat bawah. Korang boleh pergi check. Okay, kita gunting dia satu-satu macam ni. Okay, lepas dah puas hati banyak mana bunga yang kita nak, kita bolehlah susun-susun dia macam ni. And then kita perlukan butang ni. Butang ni pun boleh beli dekat eco shop, ada. So kita letak dekat bahagian atas bunga tu sebab nak bagi dia nampak macam warna-warni sikit kan. Lepas tu korang boleh jahit pattern ni dengan bunga ni dekat sarung bantal tu, tapi kita nak cepat, so kita hot gluekan je. Okey, lepas korang dah tampal untuk semua bunga, dah siap.
DIY untuk kali ni. Kalau korang suka video DIY daripada Barbara Eco Shop, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe, okay? Jangan lupa juga untuk komen dekat bahagian bawah korang nak kita buat DIY apa lagi, or korang ada idea nak suggest kita buat DIY, feel free untuk komen, okay? I'll see you guys next time in my next video. Okay, bye-bye.